Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini saya akan bincangkan satu example yang mana dalam example ni ada soalan berkaitan dengan power dan juga power factor. So, mari kita tengok soalannya. An AC voltage of the form V is equals to 90 volt sine 350 T is applied to a series RLC circuit. If R is 50 ohm, T is equals to 250 T is equals to 25 microfarad and L is equals to 0.2 Henry. Find the impedance of the circuit. So itu soalan A. So soalan ni dia bagi alternating voltage kita V is equals to 90 sin 350 T. Daripada equation ni kita dapat tahu dua information. Yang pertama sekali nilai V0 ataupun maximum voltage sama dengan 90 volt. Yang kedua nilai angular frequency, mana dalam kes ini angular frequency omega is equal to 350 radian per second. Okey. Jadi dibagi lagi nilai R sama dengan 50 ohm, nilai capacitance sama dengan 25 microfarad dan nilai inductance sama dengan 0.2 Henry. So soalan A, kita nak cari impedance Z. So impedance Z rumus dia sama dengan R square plus XL minus XC square. Baik, nilai R kita dah ada, cuma nilai reactance, capacitive reactance dan juga inductive reactance saja yang kita tak ada. Jadi kita cari dulu SL dan juga XC. Yang mana SL rumusnya sama dengan omega times L. So itu sama dengan 350 times 0.2. Kita akan dapat SL sama dengan 70 ohm. Itu yang pertama. Yang kedua, capacitive reactance at C sama dengan 1 over omega C. So, itu sama dengan 1 over omega 350 times capacitance 25 microfarad. Okay, saya mark jawapan saya betul ataupun tidak. Saya akan dapat capacitive reactance sama dengan 114.285 ohm. Jadi ini belum lagi jawapan akhir, jadi sebab tu saya ambil lebih daripada 2 titik puluhan. Okey, kita masukkan dalam equation impedance. Okey, jadi kita kira Z sama dengan square root of R square, maksudnya 50 square, plus XL 70 minus 114.285 square. Okey, dalam kurungan tu memang akan dapat nilai negatif, tapi kalau kita square dapat positif juga, so tak ada isu dekat situ. Kan kalkulator dan kita akan dapat nilai Z impedance sama dengan 66.792 ohm. Okey, saya biarkan lebih daripada 1 titik puluhan sebab mungkin kita akan gunakan lagi nilai Z ni dalam pengiraan yang seterusnya. Baik, kita tengok soalan B. Soalan B dia kata, find the RMS current in the circuit. So kita dah ada V RMS.
Oh sorry, VRMS kita tak ada. Okey, tapi kalau kita nak cari IRMS dengan gunakan Ohm's Law, VRMS sama dengan IRMS times Z. Okay, Z ni nilai yang kita dah ada pada soalan A. Okey, kalau kita ada VRMS, kita akan boleh cari IRMS. Kita tak boleh terus cari IRMS gunakan I0 times square root of 2. Kita tak ada I0. So, pilihan saya kat sini, saya nak cari VRMS terlebih dahulu. Okay, VRMS sama dengan maximum voltage divided by square root of 2. Maximum voltage dalam equation tu kita tahu sama dengan 90 bahagi square root of 2. Jadi VRMS, tak silap saya akan dapat bersamaan dengan 63.6396 volt. Okay, saya ambil lebih titik puluhan. Substitute dalam equation Ohm's Law kita, 63.6396 is equals to IRMS times Z is 66.792 ohm. Dan kita akan dapat root mean square current bersamaan dengan 0.953 ampere. Itu soalan B. Seterusnya kita tengok soalan C. Soalan C dia minta average power delivered to the circuit. So kita nak cari average power. Kita ada Z, kita ada IRMS. Jadi berdasarkan info yang kita dah ada, saya cenderung untuk gunakan rumus average power sama dengan IRMS square Z cos phi. Okey. Nilai Z kita dah ada, nilai IRMS juga kita dah kira. Yang kita tak ada sekarang ni nilai cos phi. So ada beberapa laluan lah yang kita boleh gunakan. Pertama sekali kita cari angle phi. Angle phi kita boleh cari gunakan tangent, inverse tangent XL minus XC divided by R. Boleh cari angle phi. Okey, ataupun kita boleh cari cos phi dengan gunakan rumus R over Z. Mana dapat rumus R over Z ni? Ini tak ada lain daripada kita punya phasor diagram juga. Mana phasor diagram kita? Maksudnya SL, XC, and then R. Okay, Z kita kat sini. Saya lukiskan Z tu di bawah positif x-axis sebab saya tahu nilai XC kita lebih besar daripada nilai XL. Jadi kalau kita boleh check angle phi kat sini berdasarkan trigonometric identity saja, cos phi sama dengan adjacent over hypotenuse. So R over Z. Boleh juga. Jadi terpulang pelajar-pelajar semua, saya nak pakai yang ni lah. Okay, so cos phi is equals to R over Z. Nilai R saya adalah 50 ohm. Dan nilai impedance saya adalah 66.792 ohm. Ya. Dan saya akan dapat nilai cos phi bersamaan dengan 0.7486. Okay. So kita masukkan dalam kita punya equation average power. So, average power sama dengan IRMS. IRMS kita tadi sama dengan 0.953 ampere, itu square, times dengan Z 66.792 times dengan cos phi. Nilai cos phi kita sama dengan 0.7486.
So itu cost V. Dan kita akan dapat average power kita bersamaan dengan 45.41 watt. Baik, itu saja untuk video kali ini. Sekian, terima kasih.